Assalamualaikum. Kita jumpa lagi dalam 30 hari 30 resipi Ramadan. Hari ini Marsila tak sorang-sorang sebab ada Patch teman kat Marsila. Hai. Okey Patch, hari ini kita nak buat apa ni? Kita nak buat Frucoso, fruit cocktail soda. Okey, jom kita masak sekarang. Bahan-bahan kita senang je Patch. Mudah. Alright, kita masukkan dulu mixed fruits. Masukkan 3-4 masuk. Gitu. Kita campur pula buah laici. Yes. 3-4 in you go. Wow. Kena kacau, sebatikan dia. Sebab kita lepas ni nak masukkan soda pula. Oh wow. Dia kan Frucoso. Ramai orang tak pernah dengar Frucoso. Ya, Frucoso. Susah nak sebut. Nama dia commercial betul. Tuang. Tuang secara cantik eh. Yes. 4-360 eh. Ya, lebur je gitu. Kacau-kacau sikit. Korang sudah nak masukkan pula susu cair. Okay, bila tengok macam, eh kita patut buka kuasa sekarang. Jangan, sabar sikit lagi nak buka. Sikit, tak perlu letak gula tau. Sebab dah memang manis. Macam kan. Tak sah juga koktel kita kalau tak ada ni. Bahan nombor satu. Alright. Masuk. Slowly masuk. Gitu. Wow. Dah terliur dah. Frucoso boleh buat untuk berbuka puasa. Yes. Sama berbuka. Sama berbuka semua. Senangkan nak buatnya? Empat bahan je. Jangan lupa cuba. 3, 4.